It's the same type skin. Oh, same type skin lah. Aku tak nak. That's why. Okay, go. Confirm boleh sampai ke dalam. Tak lepas. Oh no. Shit. Cabut. Salah. Masih tak jadi. Four goal. Sick.
Extended heavy mag here. Level 1. Barrel stabilizer here. Level 1. Barrel stabilizer here. Level 2. Oh, ho preso il suo. Mi gatti le rive. Itu banyak masuk itu.
Body shield here. Level 2. Finish kit semua korang ambil? Enggak, hanya aku ambil. Mana dia punya finish kit? Aku tak nampak. Jadi orang aku lagi lebih hati orang nak ambil. Aku ambil. Seram ni. Satu tempat je aku nampak kopi. Tak nampak langsung tu. Very fishy. Sampai dekat kau. Yang apa? Yang drop dekat yang kita. Dan baru dulu. Seram tu dia, aku tak ada sniper. Sama. Ya, tak ada aku punya. Itu semua kena bagus. Charging on my shield.
got your back, bro. Oh shit. Oh, this whole time aku tak ada nak nak shit. Dah dah. Oh, si ni nak tu yang sikit. Okay, you mark orang semua datang kita. Kau pun. Kita dah bunuh dua. Tinggal lagi satu. Aduh. Aku bunuh. Susah sini kat belakang kat situ. Ya, siap. Oi, kat Kalau kita menang macam ni, kelak-kelak. Sebaik saya ada dua dead box kat sini. Kau boleh pergi ammo. Come on, close up. Okay, dapat.
Ciao. Ciao. Okay, okay, okay. Ciao, ciao. Bye, bye, bye. Alright, bye. Bye. Bye.